rahmat Tuhan ini mampu membuatkan api neraka yang panas menyala tu jadi sejuk dekat kita. Kalau sekiranya kita dapat rahmat daripada Tuhan. Syafaat, dia kata, syafaat Nabi mengeluarkan satu kaum daripada neraka. Sesungguhnya bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada banyak syafaatnya. Tuan-tuan, Nabi Muhammad, Nabi kita ni, dia ada banyak syafaat. Maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dia boleh tolong kita dengan macam-macam cara. Nabi Muhammad ni dia boleh tolong kita dengan macam-macam cara. Dengan kerana itulah tuan-tuan, kita kena sayang Nabi. Kita kena sayang Nabi. Sayang Nabi ni tidak cukup dengan hanya selawat. Sebaliknya sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mesti dibuktikan dalam bentuk kita mengamalkan sunnah Nabi. Itu makna sayang. Kita kalau sayang dekat mak pak kita, apa hak mak pak kita suruh buat, kita buat. Kita kalau kita sayang bini kita, apa bini kita mau, apa kehendak bini kita, kita turut. Kita kalau kita sayang anak kita, sayang terlampau-lampau punya sayang, apa yang anak kita buat, kita setuju belaka. Itu makna sayang. Bila kita kata kita sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa hak Nabi buat kita kena teringin nak buat. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh buat, kita mesti kena buat. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam larang, tak bagi kita buat, kita mesti kena ada dalam diri kita perasaan tak teringin nak buat. Tu makna kita sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang dia atas dunia, dia buktikan dia sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di hari akhirat, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bagi pertolongan syafaat kepada dia. Dia kata ada syafaat Nabi yang sehabis-habis besar, iaitu mengenai faedahnya umum sekalian orang di padang mahsyar. Ini syafaat besar. Di antara syafaat besar Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah dia tolong kita, bagi kita ni dihisap dulu di padang mahsyar. Tuan-tuan, tolong tu cukup tolong. Tuan-tuan bayangkan ni, syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu manusia duk berimpun punya ramai di padang mahsyar. Sehingga kan manusia ni tak boleh berdiri atas tanah melainkan manusia berdiri atas kaki manusia lain. Punya ramainya manusia di padang mahsyar ni sampai kita tak dapat tanah kurang sejengkal nak letak kaki. Kita letak kaki kita tu atas orang, bukan atas tanah. Punya ramainya manusia di padang mahsyar. Ramai ni makna dia apa tuan-tuan? Ramai ni makna dia tak selesa. Ramai ni makna dia tak selesa. Kita main masjid sembahyang maghrib, sembahyang isya selesa. Tapi kita main masjid sembahyang raya tak selesa. Kita main masjid sembahyang maghrib, sembahyang isya selesa pasal orang tak ramai. Kita boleh duduk dengan selesanya. Tapi kita main sembahyang raya, orang terlampau punya ramai. Tak pernah sembahyang pun dia main. Maka tak ada tempat kita nak semayang ni, kena duduk di luar ni, khutbah panjang sikit, kita marah kata imam. Tak selesa, pasal apa? Pasal ramai. Bila ramai, tak selesa. Kita ada kereta, bila kita boleh naik 4 orang satu kereta, sangatlah selesanya. Tapi kalau kita ada kereta, kita naik 7 orang, jadi tak selesa. Dia bila ramai, jadi tak selesa. Padang mahsyar bukan bandingan ramai macam ramai semayang raya. Padang mahsyar bukan bandingan ramai macam ramai naik satu kereta tu orang. Tapi padang mahsyar ni dia punya ramai sampai manusia terpaksa berdiri di atas manusia lain. Dalam keadaan yang sangat tak selesa tu, yang boleh tolong kita ni ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan siapa-siapa yang Nabi tolong dia, tolong maksudnya tolong supaya dia dihisap dulu pada orang lain. Dalam keadaan tak selesa tu, kalau tiba-tiba kita dipanggil untuk dihisap, alhamdulillah. Pasal apa? Kita akan terlepas daripada ketidakselesaan pada mahsyar itu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dia kata dan ada syafaat Nabi yang merupakan syafaat kecil.
tiada mengata, tiada mengenai semua kaum. Ada juga syafaat kecil. Syafaat kecil ni tak semua orang boleh dapat. Bahkan hanya satu kaum daripada umat dia, iaitu syafaat mengeluarkan daripada kena azab neraka. Hak ni lagi hebat. Hak tadi ini semua orang boleh dapat. Syafaat besar ni maksudnya syafaat umum. Siapa pun boleh minta syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak jadi cepat ditimbang amalan. Tapi kalau dah masuk neraka dah, nak buat keluar daripada neraka, yang ni tak semua orang dapat. Hanya orang yang betul-betul istimewa saja akan dapat. Dah masuk dah neraka, dah duduk dah dalam neraka, dah rasa dah panas api neraka, dah rasa dah ulang kala jengking, lipan dan sebagainya duk ketih ni, dah rasa dah ayak yang meluruhkan isi daging muka, dah rasa dah semua benda ni, nak boleh keluar sebelum cukup tempoh balasan dera, nak keluar nak masuk syurga. Nak boleh keluar tu tak semua orang. Hanya orang-orang yang tertentu sahaja boleh dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ini. Maka orang-orang yang dapat syafaat ini, iaitu orang-orang yang mustahak masuk neraka. Tiba-tiba dengan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh lepas daripada masuk neraka dan masuk dia ke dalam syurga. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Lagi satu, dia ni nama dah naik dah nak kena masuk neraka. Nabi potong tengah jalan, tak dan masuk, terus masuk syurga. Yang ni lagi special. Hak tadi ni masuk dah dalam neraka, Nabi bagi syafaat mengeluarkan orang yang masuk neraka ke syurga. Hak lagi satu ni, nama dia dah naik dah nak kena masuk neraka, Nabi pergi potong bang, tak jadi masuk neraka, masuk syurga dia ni. Itu syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi istimewa. Allah Subhanahu wa taala bagi dekat dia pertolongan yang sangat istimewa.